Kita mempunyai satu segitiga bersudut tepat. Mari saya lukiskan segitiga bersudut tepat seperti ini. Jadi ini ialah segitiga bersudut tepat atau tegak. Ini ialah sudut 90 darjah. Dan dinyatakan panjang sisi di sini ialah 14. Sisi di sini pula ialah panjangnya 9. Dan kita diberitahu yang sisi ini ialah A. Jadi kita perlu cari panjang sisi A ini. Seperti mana yang saya sebut tadi, ini ialah segitiga bersudut tepat. Dan kita tahu jika kita punya satu segitiga bersudut tepat, jika kita tahu dua daripada sisinya, kita boleh mencari sisi ketiga menggunakan teorem Pythagoras. Dan seperti apa yang teorem Pythagoras memberitahu kita, jumlah kuasa 2 kepada sisi yang pendek ini akan bersamaan dengan kuasa 2 sisi panjang atau kuasa 2 hypotenuse ini. Dan jika kamu tidak pasti tentangnya, kamu mungkin terfikir, macam mana saya boleh tahu yang A itu lebih pendek daripada sisi yang sebelah sini? Dan cara untuk kita tahu ialah sisi paling panjang dalam satu segitiga bersudut tepat, ingat ini hanya berlaku pada segitiga bersudut tepat sahaja, ialah sisi yang terletak bertentangan dengan sudut 90 darjah. Dan dalam kes ini, 14 ialah bertentangan dengan sudut 90 darjah ini, ataupun sisi yang kita panggil hypotenuse. Jadi mari saya warnakan sisi yang paling panjang. Ini pula salah satu dari sisi pendek. Dan ini pula sisi pendek yang satu lagi. Teorem Pythagoras memberitahu kita jumlah kuasa 2 kepada sisi-sisi yang pendek. Jadi A kuasa 2 campur dengan 9 kuasa 2. 9 kuasa 2 akan bersamaan dengan 14 kuasa 2. Dan penting untuk kamu tahu yang bukan 9 kuasa 2 tambah 14 kuasa 2 bersamaan dengan A kuasa 2, yang merupakan salah satu dari sisi pendek. Jadi jumlah kuasa 2 kepada dua sisi pendek ini yang akan bersamaan dengan 14 kuasa 2 ataupun hypotenuse kuasa 2. Dan dari sini kita hanya perlu selesaikan A. Jadi kita ada A kuasa 2 tambah 81. Ya, 81 sama dengan 14 kuasa 2. Jika kita tak tahu apa itu, mari kita darabkan. 14 darab 14. 4 darab 4, 16. 1 darab 4, 4. Tambah 1, 5. Letak kosong di bawah. 4 darab 1, 4. 1 darab 1, 1. Jadi semuanya 6, 9, 1, 196. Jadi A kuasa 2 tambah 81 sama dengan 14 kuasa 2 ataupun 196. Jadi kita boleh tolak 81 dari kedua-dua belah persamaan ini. Tolak 81, 81. Jadi di sebelah kiri hanya akan tinggal A kuasa 2. Kedua-dua ini dipotong. Jadi kita mempunyai A kuasa 2 sama dengan 196 tolak 81. Jadi apakah jawapannya? 196 tolak 81, 196 tolak 1, 195, 195 tolak 80, 115. Jika betul apa yang saya congakkan, jadi 115. Dan untuk menyelesaikan A, kita hanya perlu ambil punca kuasa 2 kedua-dua belah punca utama atau punca kuasa 2 positif kepada kedua-dua belah persamaan ini. Jadi mari kira. Oleh sebab kita sedang berhadapan dengan jarak, jadi kita tidak boleh mempunyai satu punca kuasa negatif atau jarak negatif. Jadi A sama dengan punca kuasa 2, 115. Mari lihat jika kita dapat pecahkan 115. Jadi ia memang dapat dibahagikan dengan 5. Jika kamu faktorkannya, ia akan menjadi 5 dan 5 tergolong dalam 115 untuk 23 kali. Jadi kedua-dua nombor ini ialah nombor perdana. Jadi kamu tidak boleh faktorkannya lagi. Maka A hanya akan bersamaan dengan punca kuasa 2, 115. Sekarang, jika kamu ingin tahu berapa besarnya punca kuasa 2, 115, okey,
Punca kuasa 2/100 ialah 10. Punca kuasa 2/121 ialah 11. Jadi nilai di sini akan berada dalam lingkungan 10 dan 11, di mana boleh diambil kira jika kamu fikirkannya secara visual.